Good morning, Jotanan. Mr. Iron, my baby. Get on a shagger day. She looked at my ready there. Look at Baba there. Get on my governor. Huh? She longer. I got it.
International Airport. Yeah, come on, yeah. Put it. Police, go. Не баунер не баба. Арос это мак не рота на инде. Cina mana itu talanya susah kan naik kan? Cina mana itu? Mana? Romain biar bersih dah tu ni ada. Biar anda dapat kain yang lebih tinggi. Tapi sampai sini tak ada jad, kemudian pas umur kau, akang kau, apa yang lain? Dah lah sih tak. Selain. Baba, hai Honda. Tak nampak tanah sila bawa, biar tanah. Pelan kalanya, pelan tay biar tanah. Silang ko tang kaya bener. Tang sak kaya. Macam tak sak kaya. Tak sulit sah kalai tunggu. Mau bakar kuri wah, umah. Hei, kita langsung sah katik pajak ni. Ya terus boleh pergi lagi ya. Kalai umah kasar ni, kita kalai ni kira. Nanti sah kau bosan itu.
I'm going to go to the house. I guess you look nice, but I can't talk.